Oh, betul kanan kanan. Kiri kiri ni lagi. Tengah tengok ha. Tengah tengok ha itu. Ha itu dia tu. Ha tu. Ha dekung dia tu. Ada. Ha? Tak sangat tadi ni. Sama je. Yeah, dia di situ tu. Normally they're deeper than that, I think, honey. Ha, situ. Ini agak tak lah. Ha, tu. This one? Hello? Hey, come on. Yeah? Huh? Come on, isn't it?